Weh, licin. Siapa ambil kat atas puncak Senorang ni tak tidur malam korang. Tak ada view. Hai, pagi ni kita akan naik Bukit Senorang dekat Kemayan. Tadi kami ikut jalan jauh sikit, jadi sampai pun lewat sikit. And then solat subuh dekat Kemayan, kat masjid dia. And then sekarang baru kita nak bergerak. Sekarang dalam pukul 7 pagi macam tu. Okay, dia punya track dia basically tanah sawit atau tanah kebun, di mana kita boleh nampak kebun getah dan kebun sawit di kanan dan kiri. Mira okey? Okey. Nampak tersenyum. Steady. Kita dah separuh perjalanan. Dan dekat belakang ni kandang kambing, tapi dia tak buka. Kadang-kadang kat sini dah akan jual air, nasi lemak, makanan, kuih muih, macam tu lah. Actually sekarang ni hujan tengah renyai-renyai. And then kita ada kabus sekitar kita sekarang ni. So hopefully by the time kita naik kat puncak tu, matahari pun keluar. Hopefully kita mengharapkan. Ini satu-satunya bukit saya nampak ada tong sampah. Plastik sampah kat atas. Banyak tak dia letak plastik sampah? Itulah. Rasa macam banyak tadi tak perasan pula. Sebab dah naik bukit kan. Tapi macam okay. Nice lah tempat ni. Kenapa nice? Sebab terus naik. Dia tak ada bagi kau cannya. Dia bagi can sikit. Bawa beg budak-budak tu bawa apa sis? Hai, tak payah cerita lah. Rahsia ni, rahsia peribadi. Rahsia peribadi. Tak turun dah. Fuyo. Dia kalau naik bukit atau gunung, nampak trek turun macam ni, tolonglah jangan gembira terlebih dahulu. Sebab turunnya banyak, naiknya banyak juga nanti. Gitu. Sekarang ni pemandangan kita macam rezeki kita kabus sahaja. Tak ada ni. Tak ada ni kan? Tak ada rezeki. Sebenarnya memang nak cari awan karpet, tapi macam tak ada rezeki je sebab hujan. And then kabus pun dah naik kat sekeliling. Tapi nak buat macam mana? Fenomena alam ni benda yang kita tak boleh nak kawal, tak boleh nak kontrol. Jadi kita cuba lagi lah kemudian. Sampai spek ni pun dah berkabus dah. Kita dapat lah. So kita kena repeat lagi lah maknanya. Nampak tak? Situ sebenarnya puncak dia. Kita naik sini. Okay, tapi kabus tebal lah. It's okay. Tak lari puncak dikejar. Kita kena datang lagi, dah lagi. Kita ambil longkat. Shortcut lah sis. Tak nak. Shortcut yang ni. Terus naik je. Longkat naik sikit. Jomlah sis. Ajak aku dah. Jomlah. Alah, hujan belum lebat ni. Boleh je. Hush. Ni kalau jatuh ni saja-saja je. Boleh lah sis. Kita kena yakin diri. Tu dia. Halah. Peace yo.
Kita dah selesai jalan sawit, jalan kebun. So finally kita nak naik ke pintu rimba, which is dalam 10 minit, 15 minit macam tu, untuk sampai ke puncak. Dan jalan dia berbeza sikit, jalan hutan, kena panjat, ada tali, licin sikit. Kita tengok track dia macam mana. Okay? Wih, licin. Itulah bahana pakai kasut Skechers, kasut jalan, bukan kasut hiking. Sebab kasut hiking dah lama rabak, and then belum beli lagi. Okay, dah macam menari pula dalam atas ni. Dia ada 2 tempat yang ada tali. Ni tempat yang terakhir, dan kita boleh nampak kat atas tu puncak dia. Dah sampai. And licin sikit sebab hujan renyai-renyai. Dan keadaan tanah juga. Nampak tak atas dia berbatu-batu. Walaupun dia kabus, dia diselubungi misteri. Jeng jeng jeng. So, seperti mana yang kita jangka, tak ada view. But it's okay lah. Still kabus pun still nikmat alam juga kan. Rezeki jugalah. Dan kita boleh nampak lah juga sikit banjaran. Ingatkan tadi tali yang last, rupanya ada lagi satu tali. Rupanya ada 3 tempat yang ada tali. Maklum lah, baru datang 2 kali, jadi ingat tak ingat je tempat dia. Okay, daripada kawasan puncak tadi tu, kita akan pergi lagi satu viewpoint yang boleh nampak Pahang dan juga Negeri Sembilan. Sebab Bukit Senorang ni dia memang terletak betul-betul sempadan antara Pahang dengan Negeri Sembilan. Okay, jom. Kita macam menurun sikit dia punya track dia. Negeri Sembilan. Itu dia bendera. Hitam putih, hitam putih. So kita dah tengok puncak dia yang kejap berhabus
berkabus. Dan kejap awan karpet tu datang, dia main-main lah hari ni kan. Tapi still bila kabus tu hilang kan, terus wow, cantiknya. Bila kabus tu datang macam bila kabus tu hilang, wow, macam tu lah berulang-ulang kali. So kita nak makan dulu. Ni kita beli dekat bawah tadi, nasi kerabu RM3.50 je, murah lah. Nampak macam sedap. Ayam bakar dia punya ni. Sedap. You okay? Okay. Seronok datang? Seronok tapi rasa macam nanti datang lagi. Kita dah turun, dah makan, dah ambil gambar, enjoy the view, tengok awan karpet yang berkabus. So kita turun lah sebab petang ni nak kerja kenduri kan. Jadi kita bekerja turun. Time naik tadi ambil masa dalam 1 jam 10 minit. So mungkin turun ni 40 minit, maybe 30 minit, depends lah. Tengok kepada kelajuan kami macam mana. Pemandangan dia bila kabus dah hilang. Nampak bereka-eka tanah sawit yang diusahakan. Ambil video kejap ya cik. Ambil video. Rela standby. Ramai ke hari ni yang naik? Ramai ke? Siapa ambil? Tak tidur malam. Ni jenis Florida Clown. Ni jenis White Christmas. Ini John Pete. Siapa ambil kat atas puncak Senorang ni tak tidur malam korang.